YouTube channel. After more than 2 months, I tak upload video, comic books ataupun review, unboxing. So, here I am today. Okay, kaya nak buat satu video yang banyak korang semua request. My books collection for 2021. Untuk sekarang ni, 2022, kita tak ada beli apa-apa lagi buku. Lepas sekarang, kita tengah tunggu keluaran buku komik Candy Jam. Siri Candy Jam. Sekarang ni hanya ada komik Siri Puteri yang keluar. So, apa khabar semua? Kita nak minta maaf sebab kita dah lama tak upload video. Adalah beberapa, maybe tak berapa banyak seperti korang semua ada. Sebelum tu, saya nak suruh korang semua subscribe dan juga like this video. Kita akan beritahu buku yang paling kita suka ni dan juga buku yang paling kita rasa macam tak suka dan juga menyesal sebab beli. Saya akan bagi tahu di akhir video ini. So, mari kita mulakan. Saya akan bagi tahu satu persatu dan juga dia punya harga, tajuk, ciri apa. First book, saya akan bagi tahu tentang Kisah Zulaika dahulu. Dua sahaja, 14 dan juga 15. So, Kisah Zulaika ni saya suka dia punya karakter dia sangat-sangat comel. Korang boleh tengok dia punya mata dia bulat dan juga macam bersinar-sinar. So, harga dia RM12 sahaja. Dia ada banyak cerita dalam satu buku inilah. So, this is the first book. Okay, the next ialah Siri Kedai Magis. Kali tiga. So, kali tiga. First kali ialah Rahsia Sunflower. Yang ni number satu. Saya beli sebab dia punya kulit buku sangat-sangat menarik. Buku dia memang boleh kata menarik. So, ramai orang berpendapat bahawa komik ni macam tak bagus. Kebanyakan sekolahnya tak benarkan murid bawa komik. Kenapa macam, adah kan ada banyak sangat komik. Komik korang jangan bawa ke sekolah, okey? Harga dia RM12, tetapi dekat Sabah Sarawak harga dia akan jadi RM1 lebih mahal. Tapi selalunya saya akan beli dekat Shopee. Kemudian saya ada Budak Lelaki Itu BFF Aku. Ni macam menarik tajuk dia, so saya beli. Harga dia pun sama RM12. Terusnya saya ada Hero Di Sebalik Topeng. The next book, Lawak Pasal Miang. Saya ada satu saja. Harga dia murah sikit, hanya RM10. Macam Siri Lawak Kampus juga, tetapi dia tentang kucing. Yang ni kaya ambil yang number 6. Tapi kaya takkan beli lagi kot sebab ini macam pasal lawak je. Kaya memang tak suka sangat. So ini kalau siapa nak ceriakan hati dia kan, bolehlah beli buku ni, okay? And then the next book, Doraemon. This is my favourite cartoon. Ini pun harga komik dia RM10 sahaja. So this is Doraemon, okay? Dia bukan sama tau. Yang kan semua ni sama tetapi sebenarnya tak. Bukan saja dia punya cerita berlainan tetapi muka surat dia pun berlainan. Yang ini 18 kisah. Ini ada 13 saja. So ini lebih tebal. Yang first ni koleksi penuh emosi. Dan juga ini ialah koleksi alam fantasi. So that's it. Mari kita sambung. Okay, ada dua. Saya akan tunjuk novel yang saya ada daripada Gepat Stars. And this is buku yang paling lama. Which is this. Okay, Biar Apapun Kau Juga Di Hati. Ini merupakan buku romantik. Saya belum lagi habis baca buku ni. Harga dia RM18. So, ini daripada 2017. So, that's it. Kaya satu ni. Kemudian novel yang seterusnya kaya ada ialah novel ringan daripada Kadokawa Gempak Stars. Iaitu Gadis Cuaca. Apa yang menarik dia tentang buku ni ialah dia ada movie. So, cerita dia tentang cuaca lah. Gadis yang boleh mengawal cuaca. Harga dia RM18. Jangan tengok lah. Nanti spoil kalau kita tengok movie tu. So, kaya akan teruskan baca buku ni. So, itu dia. So, saya teringin nak dapatkan buku anime lah. Sebab ramai sekarang ni suka anime. Okay, the next one is dia tentang unicorn. Masa ni saya beli dekat Sunway Pyramid. Dan juga harga buku ni mahal. Masih mahal daripada buku-buku yang lain ni. So, ni ialah 4B. Macam mana nak pronounce dia? So, ini dia. Dalam dia macam ni. Sangat menarik. And the price RM46.95. Okay, dah tunjuk dalam 11. Okay, the next one, saya akan tunjuk Tia Stilton and Geronimo Stilton. Ini saya tahu daripada kawan saya. Ada 4 sahaja. Ada 2 ni Tia Stilton. So, Geronimo Stilton ada 2. Ni yang kecilnya. Ni yang besar, yang gold ni. Harga dia RM65.90. So, this is The Dragon of Fortune. Kemudian saya ada this. The Race Against Time. The Land of Flowers. Dan juga ini yang nipis sikit, Pride and Prejudice. Saya belum habis baca lagi.
Kemudian Kak tunjuk siri 30 wadah. Kak ada dua sahaja. First kali Kak ada pandemik kacau perasaan. Dan juga yang second Kak ada mahligai mawadah. Harga dia hanya RM22 dekat Sabah Sarawak. Tapi Kak akan beli lagi sebab this is macam Kak suka sama buku ni. The next one Kak akan tunjuk siri juara dunia. Ya, Kak ada 4 siri juara dunia. Ni pun Kak beli kat Semenanjung hari tu. Harga setiap buku ni hanya RM15. Saya sangat menarik tentang badminton. Nanti Kak akan buat review buku ini nantikan. Sambil Kak buat vlog, sambil tu Kak akan review buku inilah. First kali Kak ada mengerah upaya. Yang ni yang ke-9. Ini gabung kuasa. Yang ni yang ke-6. Kemudian Kak ada pantang dicabar. 7. Dan juga akhir sekali Kak ada cengkaman pendam. Ini yang ke-8. Okay, seterusnya. So, Kak kena cepat. Ini. Siri Putera. Tak banyak pun. This is the latest book yang Kak ada. Tetapi ada keluaran baru lagi tau. Ini merupakan hadiah bumi. Buah-buahan K33. Tampil unik bergaya. Dan danan diri. Ini merupakan K23. Dongengan mitos. Ini K30. Kemudian Kak ada ini. Persaingan sehat. Siri Putera K29. Seterusnya Kak ada saling berhubung. Topik komunikasi. Ini merupakan K31. Seterusnya. Banyak kan? Sakit tekak lah Kak buat ni. Tak apa. Seterusnya Kak ada badan sehat, otak cerdas. Topik tubuh manusia. Ini merupakan K28. Seterusnya kita ada, Kak ada nilai kebahagiaan, kaya minda. Ini K32. Dan juga ini, adil sesama makhluk, perlindungan haiwan. K27. Okay, itu pengetahuan korang semua. Semua harga Siri Putera ni, harga asal dia tanpa promotion ialah RM12. Seterusnya Kak ada hikayat hero, kisah dongeng. Ini merupakan K24. Akhir sekali, K34, iaitu alunan melodi indah, topik muzik. So, itulah untuk Siri Putera. So, ini dia tak banyak. Kak ada 10. So, that's it. Sekarang Kak dah tunjuk banyak sangat buku kalau korang tengok. Nampak tak? Ini Kak dah tunjuk tadi. Ini pun Kak dah tunjuk. Dan juga ini Kak dah tunjuk juga. So, next kita akan tunjuk my favorite book daripada dulu lagi, iaitu Siri Candy Jam. Let's go. Nampak? Sampai tinggi ni guys. So ini G49, selangkah ke alam baru, topik hormat. Kemudian kita ada, ini merupakan kami sahabat bumi. Ini G41. Dan kita ada, sayangi dirimu. G18. Kemudian kita ada si boros menabung. G33. Ini seindah budi pekertimu. G37. So yang mana yang nak Kai review mana-mana buku yang Kai tunjuk ni, korang boleh komen kat bawah. Kemudian ini yang paling lama, iaitu G6, perangkap alam maya, topik teknologi. Ini pula memori lenyap, G38. Kemudian kita ada riang bermain, G45. Dan kami benci buli, G39. Dan kita ada adik prihatin sikit, G52. Okay, kemudian kita ada topik kebersihan, jom kita kemas. Ini G30. Kita ada bangkit gagahkan diri, G51. Berani sahut cabaran, G50. Kemudian kita ada darahku diriku, topik darah, G36. Topik tabiat, ada kisah tersembunyi, G48. And then G47, ayah jaga kami, jangan sakiti kami, G43. Akhir sekali untuk Siri Candy Jam ialah keluarga selamanya, G40. Okay, kena Kak akan tunjuk this Candy Series 5th Anniversary. And then Kak ada Siri Candy Cuties, Kak ada 4. Kak tak berapa minat tau Siri Candy Cuties, tapi kalau macam tiba-tiba rasa macam nak beli tu, Kak beli je lah. Kak ada 12, 13, 14 dan juga 15. Tada, inilah Siri Candy Jam, Kai. Dua ni. Lepas tu ini the mixed one.
English dan juga ini, okay? So yeah, memang ada banyak. And korang nantikan ke punya review. Hai semua. Ha, tadi Kai lupa nak bagi tahu which book yang Kai paling suka dan yang mana yang paling Kai rasa paling menyesal sebab beli. So Kai tak dapat bagi tahu macam books dia. Kai hanya bagi tahu macam siri mana yang paling Kai suka. Sebab banyaknya Kai suka, memang semua Kai suka macam tu. So, tak tahu nak pilih satu pun dah dapat. So Kai bagi tahu, okey, tangga yang pertama, di tempat yang pertama iaitu siri Candy Jam. Yang tu memang Kai paling suka. So tempat kedua ialah siri putera, yang ketiga ialah siri juara dunia. So yang mana korang semua nak try baca buku tu, korang boleh beli dekat Shopee Gempak Stars ataupun korang boleh pergi dekat mana-mana popular. Bolehlah try beli satu, memang best lah buku tu. And then itulah dia, Kai dah bagi tahu tempat pertama, tempat kedua dan tempat ketiga. Sekarang Kai akan bagi tahu buku mana yang Kai paling menyesal beli. So let's go. Kai ambil. Ada satu ni. Satu, dua, tiga. Tada! Lawak pasal miau. Kai paling macam, kenapa Kai beli ni lah? Okay, Kai lawak pasal miau ni macam cerita dia lebih menarik lah. Tetapi dia macam lawak kampus. Kalau korang tahu, Kai memang tak suka lawak kampus. Memang Kai tak ada sendiri dia. Okay. I think that's all. So let's go, kita sambung setiap video ni, okay? Jangan lupa untuk subscribe this channel, my channel, Kisara channel, dan juga like this video. Comment buku apa yang korang nak Kai review dan juga apa pendapat korang tentang video kali ini. See you next time, okay? I hope you guys like this video. Bye-bye. Thank you for watching.